Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Welcome back to my channel. Okay, so today we are going to discuss pra PSPM 2020-2021 session from KML. So, as usual, if you all belum ada lagi soalan daripada KML, saya akan masukkan dekat bahagian description di akhir sesi discussion nanti. Okay, so boleh bagi feedback tak? Line okay tak? Dengar tak? Boleh dengar ke apa saya cakap? Okay, saya akan share screen. Okay. So, untuk soalan daripada KML, KML buat ada part A dan juga part B. Okay, so untuk part A, okay. So untuk part A, question number 1. Okay, computer accomplish user task by integrating hardware and software. Okay, so the question is, what is the model? Okay, what is the model? Wish. Kembali tidak cekap Okay, what is the model? So kita tak pernah lagi sebenarnya jumpa soalan macam ni, what is the model of the basic process, dan ini dia adalah IPO model. Okay, IPO model refer to the input process output model. Okay. Okay, next question. Saya tak boleh nampak you all punya ni. Okay, sekejap Okay. Saya tak boleh nampak you. Okay, boleh nampak dah. Okay, so kita proceed our discussion. So you all macam mana hari ni? Happy? Ceria? Dah makan? Makan apa hari ni? Saya kena letak kat sini. Oh, sekejap. Zarul. Buang password dulu boleh tak? Okay, kita akan proceed soalan yang seterusnya. Okay, explain the process involved. Kalau tengok dekat sini, dia bagi 2 markah. Tapi kalau tengok soalan explain ni, macam kita kena describe. Okay, tapi maybe saya rasa kat sini mungkin sesuai kalau kita kata state lah. Okay, state untuk 1 markah. So process involved in the model refer to the first question adalah input, process, output and storage. So kita proceed our discussion. So you macam mana? Okay, next question B. Okay, question B ni soalan calculation. Okay, before that, I just want to remind all of you which is the topic yang actually akan keluar dan juga tak keluar. Okay, kita pergi dekat sini dulu ya. I will show you. Okay, this is jadual penentu ujian. Okay, ini adalah topik yang akan come out dalam you punya final exam dan ada certain topik tak keluar. Tapi to be safe, make sure you all stay lagi baca semua soalan
So kalau tengok chapter 1, 1.1, 1.2, 1.3, 1.4. Okay, soalan yang tak keluar dekat dalam sini adalah 2.1, nampak tak? 2.2 terus 2.3. Okay, so 2.1 dia kalau ikutkan dia tak akan keluar dalam exam, tetapi you all still kena baca in case tiba-tiba dia keluar. Okay, dan ada lagi topik-topik lain yang tak ada dalam exam. Okay, macam 3.3, 3.4 tak ada. So tengok dekat sini kena fokuskan yang ni. Ini you kena fokus. Yang selebihnya tu you boleh baca, tapi more fokus tu kepada yang kita paparkan pada skrin yang ini. Alright. Okay, seterusnya kita pergi kepada, ada satu lagi sebenarnya yang saya nak tunjuk. Okay, ni bukan this one, ada satu lagi. Okay, so ini not include in PSPM, okay. Tapi walaupun dia kata not include, tapi hopefully you all baca jugalah, okay. In case kalau dia tanya, kita tak sure kan. Sometimes kita ingat dia tak keluar tapi dia keluar. So, yang not include ada 2.1, 2.4, 2.5. Okay, so soalan daripada KML tadi yang kita akan bincang, actually ada soalan daripada 2.1, 2.4, 2.5, okay, ada. Tapi tak apa, kita just discuss in case kalau still lagi keluar. Alright. So hopefully jelas lah. Tapi you all kena fokuskan kepada yang keluar dulu. Then baru you tengok yang not include ni. Okay. So kita akan proceed. Question B1. Okay, B1. Kalau you all tak dengar ke apa ke, boleh je type dekat komen tu. Okay, so untuk soalan B1 ni actually dah lama sangat dah tak keluar dalam final. Lama sangat dah. Tapi tak apa, kita just practice je. Mungkin kalau suddenly dia keluar, kita still boleh jawab lagi. Okay, so untuk B1, markah dia adalah 4 markah. Okay, 4 markah. So, Mary has 2 GB thumb drive. Okay, dia ada 2 GB thumb drive. So, kalau soalan macam ni, actually kita kena sketch lah. Kita kena sketch. Contoh ini saya punya thumb drive. Thumb drive saya ni, dia punya size adalah 2 GB. Okay. Dan dekat dalam ini saya dah simpan. Okay, dekat sini saya dah simpan. Okay, saya dah simpan satu file yang bersaiz 5 MB. So, sekarang she plans to save her assignment which is take 200 KB per file. Okay, so satu file yang dia nak simpan dekat dalam dia punya thumb drive, satu file ini saiz dia adalah 200 KB. Nak simpan dekat dalam ni. So, the question is, how many file? So, ada berapa banyak ini file yang 200 KB boleh simpan dekat dalam pen drive? So, boleh nampak tak dia punya question tu? Boleh tak? Okay, next. Kalau kita dah nampak dekat situ, jadi apa saya kena buat? Saya mesti tahu dulu ada berapa lagi space yang tinggal. Okay, space yang tinggal ni ada berapa? Yang berwarna pink ni, ada berapa lagi? So macam mana saya nak buat? Logically, saya akan ambil lah 2 GB ini, saya mesti minus dengan 5 MB, right? So baru saya boleh tahu berapa lagi space yang tinggal. Okay, so untuk this question, nampak tak dekat sini? 2 GB ditukarkan kepada KB. Okay, 2 GB ditukarkan kepada KB dulu. Nampak tak ini formula dia? Saya nak tolakkan 2 GB minus dengan 5 MB. So, ini adalah value untuk 2 GB tukar kepada KB. Dan ini minus dengan 5 times 1024. Okay, mana dapat value ini? Kita tengok slide yang ini ya. Okay, boleh nampak tak slide ni? Slownya dia punya ni. Slow sangat, saya cancel dululah. Okay, kita tengok dekat sini je. Boleh nampak kod? Boleh nampak kod? Ke kena besarkan lagi? Okay, view. Okay, saya besarkan yang inilah.
Alright, so nampak dekat bahagian bawah sini, bahagian bawah sini kita nak tukarkan daripada GB tukar kepada KB. So GB ke KB kita kena multiply dengan 2 power 10. 2 power 10 is equal to 1024. Okay, so kita kena multiply 1024 multiply dengan 1024. Okay, so kita akan dapatlah yang ini. Ini okay. 2 multiply dengan 1024 multiply dengan 1024. So kita dapat nilai untuk saiz kita punya pen drive tu. Okay, so pen drive kita ini dia punya saiz dalam KB adalah 2097152 KB. Okay, so bila dah dapat yang ni kita nak tolak yang kita dah guna 5 MB dah guna. So MB nak tukar kepada KB. Kita tengok balik kita punya formula tadi. MB tukar kepada KB. Dia satu kali je times dengan 1024. So that's why dekat sini 5 multiply dengan 1024. Okay. So next. Jadi value yang bernilai kosong. Okay, dekat sini tadi 2GB kita akan dapat nilai yang ini. Nilai yang ni 2097 dan minus dengan 5 MB di sini. Okay, minus. So bila dah minus, bila dah minus, kita akan dapat value nilai yang kosong itu adalah 209232 KB. So di kawasan yang saya lorekkan ini, kosongnya bernilai space yang masih lagi kosong adalah 2092032 KB. Okay, so macam mana? Macam mana saya nak tahu how many file jika each file adalah 200 KB? So, ni space yang kosong tadi, space yang kosong tadi kita kena divide dengan 200 file. Dengan 200 KB per file, size file tersebut. Ini adalah size file. Then kita akan dapat 10460.16 file. So jawapan dia you tak boleh round off. You tak boleh round off you punya jawapan sebab you tak boleh round off dia punya jawapan sebab ini adalah bilangan file, macam bilangan orang lah. Kita tak boleh kata berapa orang dalam kelas hari ni, 3 orang setengah, tak boleh. So ini you cannot round off. So mesti letak exact value lah. Means ada lagi a big space lah yang kosong. Okay, next question. Question number 2. Question number 2. Give 2 reason why computer using bits to represent data. As we know, computer is an electronic device. So if electronic device, computer only can recognize electronic state or binary digit, which is 1 is state for on and 0 is state for off. That is the only answer for that question. Why computer using bits to represent data? Ataupun the question maybe boleh tanya how computer represent data. Boleh juga tanya how computer represent data pun still lagi jawapan yang sama. Number 2A1. Give the definition of type of network. Type of network. So actually kita punya major network kita ada 2, iaitu LAN dan juga WAN. Tetapi dekat dalam LAN ni dia ada PAN. Dekat dalam WAN ni dia ada lagi beberapa lagi. So for this question, definition, mesti ada perkataan kalau wide area network mesti ada large ataupun larger geographical area dan dia punya owner adalah no ownership. So yang ada dekat dalam live ni, you all daripada mana? Semua daripada KMPK ke ataupun ada daripada college lain tak? Next, untuk ini personal computer. Personal computer. Dia bukan LAN ini local area network, ini dia buat nak PAN. Ini personal computer ni adalah PAN.
tak pernah lagi keluar untuk tanya PAN, biasanya LAN dengan WAN saja. So PAN ni dia adalah Computer Network for Interconnecting Device, okay, individual person workspace, dan dia punya ownership adalah personal lah ataupun private. Okay, lama saya rasa tak pernah jumpa lagi soalan PAN ni. Kreatif juga soalan daripada Labuan. Okay, next, number 2. Okay, number 2. Tadi ada topik yang tak masuk kan? Okay, actually dekat dalam ni pun ada ditanya. But it's okay, kita just discuss saja. KML, hi, hello. Yeah, hello awak. Thank you for join us. Ini soalan daripada KML, maybe you all pun dah discuss kan? Okay, so saya just share dengan college-college lain. Rajin student Labuan, malam tadi pun ada, pagi ni pun ada juga. Okay, number 2. Number 2A. Okay, yang ini dulu Okay, first kalau kita tengok soalan ni, dia punya statement tu panjang tapi actually dia nak define the internet. Okay, define the internet. So keyword yang perlu ada dekat dalam jawapan itu adalah, ini keyword yang perlu ada. Worldwide collection of network. Ini kena ada. Okay, the internet is worldwide collection of networks, and then dia dua markah, and then you boleh tambah lah links, millions of business and educational pun cukup. Okay, mana-mana yang you ingat lah. At least kena ada dua keyword tersebut. Okay, seterusnya, list to service found in the internet. Okay, ini internet services. Okay, ini pun dah lama sebenarnya tak tanya. Okay, so ini adalah yang biasa kita gunalah dekat dalam internet. Email, social media, instant messaging, video and audio streaming services. Okay. Seterusnya, B1. Gracia ramainya daripada KML. Thank you, join. Okay. You all tak study chemist ke untuk esok? Okay, 2B1. Saya mengharapkan juga daripada kolej lain sebab KML memang confirm you dah discuss kan? Okay, ataupun you saja suka tengok I cakap-cakap so you join nak hiburkan hati. Boleh-boleh. Hai Labuan. Okay, next 2B1. Okay, 2B1. Saya punya ni asyik, sekejap saya try invite dulu sebab saya punya line ni maybe selalu mencemburui saya. Okay, saya invite sekejap Sepatutnya saya kena pakai phone je tadi. Okay, kita proceed soalan yang seterusnya. B1, Mira Filja, lain macam dia punya soalan ni Okay, so panjang dia punya cerita. Apa yang dia nak actually, what is to network equipment? Equipment ni adalah refer kepada communication device. Okay, refer kepada communication device. Okay, so communication device kita adalah network interface card ataupun boleh juga tulis dengan capital letter NIC, digital modem or modem sahaja pun boleh. Switch ataupun hub pun boleh, router, wireless access point. Okay, so ada banyak option untuk communication device. Okay, seterusnya. Number 3. Okay, types of transmission media. 2 types of transmission media. Okay, adalah yang pertama wired, yang kedua adalah wireless. Okay, so how to describe? Kalau wired for sure dia akan pakai physical cable. Okay, ataupun yang ini untuk wireless without physical cable. Itu keyword yang kena ada. Okay. Seterusnya, question number 4. Define network architecture. Okay, define network architecture. So ini sahajalah dia punya definition. Is a design or layout of computer device and media on network. Itu saja dia punya definition. No more other definition. Ini yang paling simple. Okay, number 2. Network architecture are always classified into 2 categories. Yes, we have 2 categories of network architecture, which is client server and peer-to-peer. So give 2 roles of server or 2 roles. Okay, what is the function of server? Okay, function of server. The first one is provide service to others client.
Okay, sebab for client server kita ada one server and then kita ada client. Okay. So, dia provide services to the client. Provide services to the client. Client request services from the server. Okay, and then number 2, central security. Okay, you boleh juga cakap server provide more security because it's centralized by server. All the client request services from the server. Okay, so mesti ada keyword dekat sini lah. Yang ini provide service to others client, which is client request services from the server. And then second, you boleh cakap server provide central security. Okay, next question. Number 3, okay. Okay, ini yang saya baru sebut malam tadi, student selalu keliru untuk menjawab soalan ni, which is ini panjang bunga-bunga ni, kita tak nak baca pun tak apalah, straight to the question sahaja. What is computer ethic and netiquette? What is the difference? Okay, so for computer ethic is about a moral guideline when use the computer. Moral guideline when use the computer. Itu for computer ethic. So kita nampak dekat sini pun dia computer ethic. Okay. For netiquette, netiquette adalah our acceptable behavior that we should follow. Okay, that we should follow while on the internet. Contoh, when you tweet something, you mesti tweet benda yang baik. Itu netiquette. Netiquette is a acceptable behavior. Okay. For ethic, is how we use the computer and system. Okay, next, number 2, information privacy. Okay, information privacy, sometimes student confuse dengan information accuracy. Okay, saya tulis dekat sini information privacy dan juga information accuracy. Okay, information privacy adalah our personal information. Okay, our personal information, our right of individuals. But for intellectual, information accuracy is about the content on the internet, whether it is accurate or not. Okay, so information privacy refer to the right of individuals. Okay, right of individuals to deny. Kalau kita terima link untuk isikan kita punya maklumat, so kita boleh deny benda tu. Is our right. Okay, itu adalah kita punya privacy information. So kita tak boleh simply bagi dekat orang. Kalau you nak isi borang online, make sure online punya website itulah yang betul. Sebab itu adalah kita punya privacy. Okay, next, number 3. State 2 example of wrong unethical. Ini pernah keluar soalan macam ni. Okay, pernah keluar soalan macam ni. Dia suruh kita tulis the question asks us to give and the situation which is wrong unethical use of computer. Okay, kat sini dia minta example. So you kena bagi situation. Contoh dekat sini, print unnecessary large amount of files, image or things from the internet which waste paper, harm trees. Okay, next ada tu, people who use computers never really turn off the device. Okay, so ada dekat sini wrong unethical use computer. Ataupun you boleh kata use computer do not turn off the computer overnight. So tidak beretika lah. Okay, next, number 4. Explain the important intellectual property. Okay, ini you kena careful. Ini intellectual property right. Okay, ini adalah intellectual property right. Intellectual property right adalah the right of creator. Okay, creator. Contoh, you ada satu produk inovasi, so you daftar you punya produk, so itu adalah intellectual property. So kenapa, why the intellectual property right ini is important? Okay, yang ini dia cakap designer, fashion designer, okay, fashion designer, song composer and novel writer. Kenapa penting benda ni? Okay, first, form and essential part of marketing. Okay, so kalau kita ada intellectual property right, kita ada hak milik, dia boleh essential parts of marketing and branding, our branding. Okay, next, ensuring the availability of the original product. Okay, provide incentive to the individual for a new creation. Ensuring the material reward for intellectual property, providing due recognition to the creators and invention. Okay, so ada banyak intellectual property right. Ataupun you boleh cakap juga to avoid others people to duplicate the original creator. Okay, seterusnya B. Okay, ini pun tak pernah lagi tanya dalam exam.
ASCII terms tak pernah lagi tanya, mungkin mana tahu labuan punya soalan ni tiba-tiba keluar pula. Biasanya untuk ASCII dan abcd, diorang akan minta differentiate in terms of numbers of characters, in terms of usage. Okay, so ASCII refer to American Standard Code for Information Interchange. So ini you kena tulis huruf besar lah, dan tak boleh spelling, tak boleh salah. Okay, kena spelling mesti kena betul. Okay, number 2. Brief describe the similarity. Okay, similarity ASCII and abcd and Unicode. Ini pun tak pernah lagi saya jumpa soalan macam ni. Okay, susah nak jawab ni 2 markah ni sebab tak pernah ditanya pun, even dalam kita punya note pun tak straight to the point untuk differentiate dari segi similarity. Biasanya kita differentiate dari segi difference. Different. Kita tak bincang about similarity. Okay, most of the time kita discuss about the difference between ASCII, abcd and Unicode. Okay. So number 1, okay, pattern zeros and one combination. Use translate real word into, ini pun kita tak ada pun dalam nota KMPK tak ada yang ni. Okay, so thank you for Labuan sebab bagi questionnaire, so kita ada extra input lah. Okay, seterusnya C1. Okay, ini pun penting juga. C1, okay, no, which is produced through output when all inputs are false. So untuk soalan macam ni, you kena sketch diagram. Contoh macam mana nak sketch. Okay, kita buat basic input lah. Mana saya punya pen? Okay, basic input. Kita biasa akan buat 2 input, which is 0, 0. Saya buat tempat yang agak luas sikit lah. Okay, so kita buat dekat sini. Input kita 0, 0, contoh kita ada 2 input. Lepas tu 1, 0, 1. 0, 1, 1. Okay, so apa output dekat sini? Kalau kita buat dekat sini, ini yang basic Ini A dot B. Okay, dah sengit-sengit dah. So kalau plus means ini 0, ini 1, 1, 1. Kalau N, ini adalah 0, 0, 0, 1. Tapi sekarang dia nak output, produce true output. True output, maksudnya output dia nak true. Okay, when all input are false. Mana all input false? Dekat sini. Ini adalah all input false. Macam mana all input false ni boleh dapat true? True means 1. So kita tengok kat sini. Kalau gate OR, output dia 0. Gate AND, output dia 0. So dekat sini kita nak make sure when true output when all inputs are false. All input are false. So kita notekan dekat bahagian when all input are false. Kenapa jawapan dia no? Okay, kita tengok dekat sini kalau no maksudnya saya tambah dekat sini ini A plus B prime lah. Okay, so 0, 1, 1, 1. So input kita 0, 0. Kalau saya notekan dia, so kita akan dapat 1, 0, 0, 0. That's why jawapan dia adalah no, because the one and only output is true or 1 when both input are false. So kita akan dapat 1. Kalau kita ambil yang ini, A dot B, kita prime kan dia, A dot B prime, you all akan dapat 1, 1, 1, 0. So kita ada 3 1 output. Ada 3 1 output. Kita nak hanya satu saja. That's why dia adalah no. Okay, no gate. Okay, X no. X no produce false output when the number of input is odd. Okay. Macam mana nak selesaikan benda ni? Sama juga. You all kena sketch benda tu. Okay, kena sketch. Dan ini bukan mudah lah. Soalan ni bukan mudah. You all kena sketch. Okay, so untuk X no, saya terus proceed dengan okay, A, B, 0, 0, 0, 1, 1. Okay, saya terus buat yang ni lah. A, B, so kita akan dapat 0, 1, 1, 1. A plus B prime
kita akan dapat 1000. Dan jika kita eksklusifkan or, x0, maksudnya saya eksklusifkan dia. X0. Okay. So bila eksklusifkan dia, ini maksudnya when both input, okay, when both input are true, okay, x0. Kalau tengok kat sini dia kata produce false. Okay, false di sini. False di sini. When the number of true input is odd. Okay, kita tengok kat sini ada 3. Okay, ada 3. Ada 3 yang output dia false. Tapi which one? Okay. When the number of true input is odd. Odd maksudnya yang ini. 1, 0 dan juga 0, 1 dan juga 1, 0. Okay. Bila kedua-dua input is different, bila different, kita punya eksklusif ini akan jadi 1. Akan jadi false, sorry. Okay, so eksklusif or, untuk yang ni saya tuliskan dekat sini, bila odd, outputnya akan jadi false, iaitu 0. Bila same, outputnya akan jadi 1. Apa maksud odd dengan same? Okay, odd yang ini. 0, 1 dan juga 1, 0. Outputnya akan dapat 0. Ini untuk x0. Kalau XOR, okay, 0, 1 akan dapat 1, 1, 0 akan dapat 1. Itulah maksud dia odd. Odd yang ini odd. Berbeza. Okay. Seterusnya, none. None ni senang je lah. Gate N plus dengan not. Okay. Produce false output when all inputs are true. So kita tengok gate N dulu. 0, 0, 0, 1. Okay. Tak nampak Okay. Saya buat balik. Okay. Ini you kena sketch. Jangan main tulis je. So 0, 0, 1, 0, 1. Okay. So AND gate kita akan dapat 0, 0, 0, 1. Kita notkan dia akan dapat 1, 1, 1, 0. So produce false output yang ini when all inputs are true. Nampak tak? Dia produce false output when both input are true. So you kena uji dia. Baru you boleh dapat jawapan yang tepat. Okay, seterusnya. Okay, kita dah masuk soalan nombor 4. Okay. So, system development life cycle, saya tak mau baca yang atas tu. Okay. There are 2 main activities in X, list one of them. Okay, X analysis, memang ada 2 activities, major activities untuk analysis. The first one is conduct preliminary investigation and perform detailed analysis. You kena hafal, setiap phase ni ada dia punya major activity, you kena ingat at least 2 major activity for each phase. Okay, number 2. The purpose of Z. Okay, Z the purpose of Z. Okay, major activity. Nampak tak? Cerita dia panjang tapi dia nak major activity. So, Z develop a program, install, train user, convert to new system. Dia nak satu je, so you can choose either one. Okay, there are 4 major activity in phase Z tapi the question asks you to list only one. Okay, number 3. Give one advantage of the web-based training. Okay, web-based training. Kenapa saya punya kamera asyik off jadi? Okay, web-based training. So ini pun soalan macam open question lah. Kita ada banyak jawapan. Okay, you kena fikirkan, brain your ideas macam mana nak jawab soalan ni. Contoh kalau you join web-based training, kenapa? Apa kelebihan dia? So jawapan yang diberi dekat sini adalah a learner can take the course
at his convenience without any expense of time and cost. Okay, so kalau ada web based learning, you tak perlu pergi tempat tu. So you boleh duduk kat tempat you sendiri, dia lebih convenience, okay, jimat masa, tak perlu travel dan jimat cost. Okay, yang kedua, safe organization instructor cost. So kalau buat dekat tempat tu kena ada instructor, kena arrange training, travel, everything. So kalau ada web based training, dia safe untuk learner dan juga safe untuk organization instructor cost. Okay. Number 4, conversion. Conversion ini berlaku dekat fasa. Conversion berlaku dekat fasa mana? Implementation. Okay, so untuk convert to a new system, kita ada 4. The first one is whether you nak convert secara direct conversion, ataupun you nak convert secara parallel, ataupun phase, ataupun pilot. Okay, ada 4 cara. You kena ingat ni 4 cara ni. Okay. Alright, seterusnya 4B. 4B. Programming paradigm. Okay, dah masuk soalan programming. So programming paradigm ada 3. So kalau boleh tulis penuh lah. Procedural paradigm. Kalau boleh tulis ya. Object oriented paradigm. Logic paradigm. Kalau nak tulis lebih bagus, procedural programming paradigm. Okay. Seterusnya, identify the suitable translator. Okay, translator. Translator kita ada 3. Kita ada assembler, kita ada interpreter, dan kita ada compiler. Okay. So, this programming language, identify this programming language yang mana ni? This programming language, programming paradigm framework model organization which kita recorded. Okay. Okay, kalau ikutkan memang interpreter and assembler lah, sebab procedural, object oriented dan juga logic is used for interpreter dan juga compiler. Okay, next. Okay, soalan information processing cycle. Saya suka jawapan daripada labuan ni sebab dia letak perkataan the machine. Okay, so dekat sini dia nak buat apa ni? Auto parking machine. Walaupun you tak pernah parking, ya ke you tak pernah? You all sekarang budak-budak sekarang belum ada lesen pun dah bawa kereta kan? So jangan macam tu kan, ambil lesen dulu. Okay, so auto parking machine. Ingat keyword, yang penting kena ada keyword. Accept. Siapa yang accept? Machine. Yes, very good. Dia accept apa? Dia accept data, dia accept amount. Okay, itu kena ada keyword yang itu. Yang kedua, proses. Mesti ada verb. Verb dia kat sini adalah calculate. Siapa yang calculate? Machine. Dia calculate apa? Total payment. Very good. Okay, kat sini dia calculate lagi. Calculate and determine. Oh, ada 2 verb dekat sini pun boleh. Okay. Seterusnya output. Output keyword adalah display, dispense. Very good. Siapa yang display? Machine. Siapa yang display? Machine. Very good. Dia display apa? Dia display total amount. Kalau nak tambah lagi on the screen pun boleh. Okay. Dispense the parking ticket. Okay. Storage. Apa keyword dekat storage? Adalah keep. Store. Bagus. Siapa yang keep? Siapa yang store? Machine. Very good. Dia keep apa? Dia keep start time entry. Dia store data and day. Okay. So soalan information processing cycle ni senang nak score. Gunakan keyword yang kita dah bagi tahu. Okay. Soalan B. Soalan B, okey lagi sekali. Labuan ni memang suka kira-kira ni. Saya rasa college lain tak ada bagi soalan pengiraan ni. Okey, tak apa kita discuss. KFC pula, terus rasa lapar kan. Okey, dia pergi KFC. Oh, susah juga nak order KFC kalau pakai binary ni. Jenuh kan. Combo A, nampak tak base tu. Aduh, kenapalah nak kena susah-susah kan. Kalau macam ni tak dapat makan KFC pun tak apalah. Nak kena order, nak kena tukar binary pula. Okay, combo A 110, dia pakai 1 set, nasib baik 1 set je. Combo C, okay, combo C dan juga 2 set of happy meals. Okay. Oh, okay. Oi, bayar apa? Harga barang binary, bayar pula hexadecimal. Aduh, kenapa nak susahkan hidup sangat ni? Okay, kalau buat macam ni mesti queue panjang dekat KFC ni, jenuh nak kira. Okay, he paid, okay. So
Senang cerita, okay, dia nak balance. Okay, simpelnya you kena faham situation dulu. Contoh, saya beli KFC, harga dia RM80. Buruknya tulisan. Contoh, saya beli KFC, RM80. Saya ada duit RM100. So berapa baki? So baki 100 tolak 80 dapat 20. Itu je cerita dia. So sekarang you dah faham situation, you kena kira dulu berapa yang you beli. So kita kena cari dulu berapa ringgit yang kita beli ni. Macam mana nak dapat 80? So saya ada beli combo A 10. Mana 10? Mana datang 10 ni? Oh dah tukar ke? Okay. Total 45. Oh okay, dah tukar dah. So kita kena tukar dulu. Kena tukar dulu ni benda ni 1010 kepada base 10. Okay, kita cuba tukar dulu. Tak ada ruang pula ya. Saya padam dululah. Okay. Padam. Ingat lagi tak nak tukar? Boleh guna kalkulator guna kalkulator. Kalau soalan convert, kalau soalan ni 4 markah, kalau saya pattern you guna kalkulator, kena tunjuk juga jalan kerja. Okay. Macam mana nak tukarkan 1010 kepada base 10? Ingat tak? Tak ada ruang ke? Sinilah kot. Okay, 1010 nak tukar kepada desimal. So kita kena darab kat sini 1248. Okay. So sengit saya bagi samalah. 10 sengit juga. Tak apalah. 1248. Kenapa 1248 ni? Ini maksudnya 2 power 0, 2 power 1, 2 power 2, 2 power 3. Okay. So yang bernilai 0 you tolak dulu. Okay. Bernilai 0 tak payahlah. Okay. So apa yang you all kena kira adalah multiply. 1 darab 8, 8. 1 darab 2, 2. So ini you kena tambah. So you dapat 10. That's why dekat sini dapat 10. Okay. Next. Senang je nak tukar. Oh, dah pandai lah pakai pen sekarang. Okay. Kenapalah saya punya kamera ni tidak memberi kerjasama. Okay. Next. B. Okay. Dia beli combo B. Combo B. Mana B? B mana B? Ini combo C. Dia terbalik kot. Saya tak nampak combo B. Ada siapa-siapa nampak tak? He ordered one set of combo A, one set of combo C. Saya rasa dia terbalik ni. Saya cuba tukar dulu nilai ini. Okay, saya tukar dulu nilai ini kepada 1000 kepada desimal. Okay. So saya buat 1, 2, 4, 8. 16. Maksudnya 2 kuasa 0, 2 kuasa 1, 2 kuasa 2, 2 kuasa 3, 2 kuasa 4. Betul ke 16? Okey. Yang bernilai 0 kita potong siap-siap. Potong. So yang tinggal adalah 16 tambah dengan yang di belakang ni 1. So dapat 17. So ini bukan B lah. Ini C lah kalau ikut soalan kan. C. Combo C. 17. Okey. Next. Kita anggap yang ni 2 set happy meal ni combo C Okay, happy meal. Sepatutnya kat sini kan tulis happy meal lah. Kalau tak confuse. Okay, soalan tulis happy meal. Okay, happy meal dia beli 2 set. Okay, 2 set tu harga dia. Okay, 2 set saya padam dulu ni. Okay, so 2 set tadi. Mana? Okay ni. Okay, kita tukar dulu. 1001 tukar kepada desimal 1248. So ini potong-potong. So tinggal 8 tambah 1. So dapat 9. So dia beli berapa set tadi? 2. So 9 darab dengan 2 dapatlah 18. Jadi kena total up semua dapat 45. Okay, 45 base 10 ataupun you boleh tulis 45 base 10. Okay. Okay, jelas di situ. Seronok sebenarnya buat kerja kira-kira ni. Okay, next. So kita dah dapat dah. Kita telah membeli sebanyak RM45. Jadi duit saya ada berapa? Duit saya 64. 64 ni saya tukar dulu kepada desimal. Saya tukar kepada desimal. Okay.
So macam mana nak dapatkan desimal? So saya padam dulu yang dah terlalu meriah di sini. Okay, so 45 Okay, baik. Sekarang 64 nak tukar kepada apa? Oh, tukar kepada desimal. Okay, 64 tukar kepada desimal. Macam mana tu nak tukar kepada desimal tu? Ini kena darab dengan 16 kuasa 0, 16 kuasa 1. Okay, so berapa kita dapat? Oh, saya ni lah. Saya buat dekat ruang yang jelas sikit Okay, so kita akan dapat kat sini 60, sorry. Okay, okay. Sorry. Saya tak nampak yang ni tadi. Okay. So, kalau you nampak base 16, you jangan baca 64. Okay, jangan baca 64. You kena baca 64. You kena split it. Ingat, for hexadecimal number, you kena split it. Okay, so ini darab dengan 16 kuasa 0. Ini darab dengan 16 kuasa 1. So, dapat berapa ni? 16 kuasa 1, maksudnya kat sini, ini, berapa nak tulis? Okay, ini 6, 4, okay. 16 kuasa 0 adalah 1, 16 kuasa 1 dapat 16. Okay, so ni kena darab. So 4 darab 1 dapat 4, 16 darab 6. 6 kali 6, 36, 1 kali 6, 96. Okay, so dapat 96. Kena tambah. So dapat 100. Okay, that's why kat sini 100. So duit kita 100, tolaklah 45, dapatlah 55. Tetapi you jangan tinggalkan jawapan dalam 55 sebab dia nak soalan dalam heksa. So apa nak buat? You kena tukar ni 55, you kena convert to 16. Macam mana nak tukar 55 to 16? Sekejap saya tunjukkan. Padam dulu. Okay, so 55 nak convert kepada base 16. So kita kena bahagi. Okay, 55 bahagi dengan 16. So dapat berapa? Dapat berapa? Cuba tolong kira. 16, 36, 16, 3, 4, 52. Okay, so dapat 1, 2, 3. Okay, dapat berapa ni? Dapat 3. 3 kali 16, 52. Baki kita adalah ini 52 Ini 52. So baki kita berapa ni? Padam balik. Tak cukup ruang ni. Padam dulu. Okay, so 55 nak tukar kepada heksa. Okay, kita cari ruang yang besar sikit. You all kena tolong saya kira. So 55 bahagi dengan 16. So saya buat sifir 16 di sinilah. Padam dulu. Kalau pakai kalkulator cepatlah. Okay. Apa ni? Mana saya punya tadi? Okay. Dia dah menghilangkan diri. Aduh. Mana saya punya file? Oh. Where is my file? Oh, ni ke? Hilang. Oh my god. Hilang pula dah. Wah. Nasib baik ada. Okay. Sampai mana? Sampai sini tadi. Ni. Buat suspend betul lah. Okay, so bahagi dengan 16, saya buat sifir dekat sini. Draw. Okay, buang. Apa sal ni? Nak main conteng-conteng pula. Oh ni tak mau dah. It's okay. So sifir 16 Okay, 16 dapat 32. Campur 16 dapat 48. Campur 16 dapat 64. Betul ke ni? 16 campur. Okay, so kita dapat dekat sini. Kalau nampak 55 ni maksudnya 48 lah. Okay, nampak. So kita dapat 3. Okay, 3 dekat sini. So 3 kali 16 kita dapat 48. So bakinya berapa? Baki dekat sini. Okay, saya kena tolak pula.
55 tolak 48. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So dapat 7. So baki kat sini 7 remainder kat sini 7. Okay, then divide lagi dengan 16. So akan dapat 0 point something. So baki kita 7. That's why kita dapat 37 base 16. Boleh nampak tak? 37 base 16. Ambil remainder. Okay, next number 2A. Number 2A. Based on the area coverage, okay, determine the type of network. Okay, type of network ada dua local area network dan juga wide area network lah. So kalau dekat school, local area network. Advantage dia cost setup is low. Expensive hardware can be example. Okay, so untuk setup tu low saja, tapi mungkin kalau printer scanner yang mahal, itu je lah expensive dia. The world, so kalau world memang world wide area network. Okay, so ini adalah larger area. Lepas tu message can be sent quickly on the network. Okay, next number 2. Berapa banyak soal number 2 ni? Ini dah section B ke? Okay, number 2 mana tadi? Number 2, okay, advantage and disadvantage of internet. Ini hafal je lah. Dan ingat kalau advantage, walaupun dia kata right ataupun state ataupun list, you still have to describe. Okay, ingat tu, mesti describe, mesti you kena explain. Untuk advantage and disadvantage, mesti kena describe and explain. Okay, number 2, give reason why computer uses intranet, extranet. Okay, actually tadi saya dah mention ada topik yang tak masuk, tapi at least you baca jugalah yang macam ni Okay, intranet, ini kena hafal lah. Ini saya tak ada apa nak explain. Intranet means in the organization, among an organization members. Kalau extranet, authorized user. Okay, share parts of an organization. So yang ini untuk advantage disadvantage ni at least you ingat 2. Okay, at least you ingat 2 point dah cukup dah. Okay, 2 point is enough. Okay, number 3A. Okay, yang ini saya nak bagi tahu, kalau jawab macam ni dia macam takut kehilangan markah. Takut kehilangan markah. Saya takut kalau hilang markah. Okay, tulis penat-penat markah hilang kan. So, apa yang kita nak kena tambah dekat sini adalah dah tu. Okay. Okay, be polite. Be polite kalau macam ni takut hilang markah. So kena tambah. Kenapa kena be polite? Why we have to be polite? So to avoid, kena tambah kat sini. To avoid offensive language. Okay, maaflah tulisan saya. Yang kedua, use an appropriate language. Boleh juga atau you nak tambah when introduce yourself. Okay. Yang ketiga, cannot use all capital letters. Why? Because dia refer to the shouting. Okay, so kena explain sikit untuk netiquette. Kalau tak hilang markah rugi je. Okay, next number 2. Okay, piracy. Tadi kita mention dah privacy is our personal detail. So, number 1 is our personal detail. Pay salary, itu personal. Okay. Phone number, personal. Credit card, personal. Itu yang merujuk kepada privacy. Okay. Seterusnya, what is the easier to show your feeling? Your feeling, sekarang ada banyak emoji kan? Okay, ada banyak emoji. So kita just pakai emoji and emoticon to express our emotion. Cuma jangan salah emoji lah. Okay, sometimes kalau kita dalam grup WhatsApp, salah emoji, kita nak hantar gambar senyum, tiba-tiba terhantar emoji marah. Lepas tu kawan tu terasa hati. Kalau jenis yang suka terasa hati tisu, jangan join grup. Okay, B1, B2, B1. Kira lagi dahsyat lah orang Labuan ni, memang otak kira-kira betul lah. Banyak betul soalan calculation dia. Okay, siapa lagi yang masih stay ni dekat dalam ni? Rajinnya. Okay, nanti jangan lupa petang ni study kemis pula ya. Science confirm dah A dah. Okay, siapa ada lagi dah ni? Boleh hi sikit. Saya dah penat dah bercakap. Boleh hi sikit. Okay. Seterusnya B ASCII represent 8-bit. Ya, betul. Kita tahu dia represent 8 bits. Okay, Unicode whereas Unicode represent double of bit. Yes, betul. Ini 8 bits will represent per character. But for Unicode, dia adalah 16 bits. Means dia ada 2 byte.
per character. Okay, 2 byte per character. So calculate number of character 25 MB. Okay, so MB nak tukar kepada byte. Okay, sebab saya tulis dekat sini ni saya tulis kena tulis kemas-kemas lah. Okay, macam saya tulis kat sini. Saya ulang balik apa yang saya tulis ni. Saya ulang balik. Untuk Unicode, dia menggunakan 16 bits. Ay, cantik yang tulisan. 16 bits bermaksud dia ada 2 bytes. 2 byte, dia akan represent 1 character. Okay, so saya nak tukar dulu. MB tadi 25 MB. Tukar kepada byte. Okay, kita tengok Sat noh. Yang tadi tu kalau dah lupa ke. Okay. Okay. So, tengok kat sini. MB nak tukar kepada apa tadi? Lupa dah. MB tukar kepada byte. Okay, MB tukar kepada byte. MB, mana MB? Ini MB tukar kepada byte. Kalau nampak kat sini, dia kena multiply 2 kali, kan? Multiply 2 kali. MB kepada byte. Multiply sebanyak 2 kali. Mana pula dia pergi? Okay. So kena multiply 2 kali. Tapi kat sini multiply sekali je. Kenapa? 25 MB sepatutnya kena darab lagi dengan 1024 kan? 25 ini baru tukar kepada KB. Ini tukar kepada byte. Check lagi sekali. Takut saya ke yang silap. Okay, MB kepada KB kepada byte. Okay, betul. Okay, so bila dah darab ni, macam mana nak darab ni? Kalkulator pula tak ada. So you kena tulis 25 darab dengan 1024 darab dengan 1024. Nanti you akan dapat jawapan lah. Okay, saya cuba cari kalkulator kat sini. Ataupun you all boleh kira tak? Okay, 1024 darab 1024 darab dengan 25. Okay, jawapan dia besar juga ni. 26214,400. Okay. So, kalau dah dapat ini dalam byte, kita kena bahagikan dengan 2. Okay, bahagi dengan 2 sebab 2 byte adalah 1 karakter. Okay, so dekat sini nilai ini you kena divide by 2. Okay, seterusnya advantage and disadvantage of Unicode. Okay, advantage dia you mesti kena tulis exact value 65536. Mesti kena tulis yang ini. Okay, dan jangan hanya sekadar tulis 65536, you kena tulis alhamdulillah maaf. You kena tulis can represent 65536 of characters. Okay, kena buat ayat yang lengkap. Okay, disadvantage, use large memory to store data and information. Okay, next C. Okay, C dah masuk soalan logic gate. Okay, soalan logic gate ni susah juga ni. Okay, ada 2 balls. Okay, in the box. Ada red and blue. Okay. 3 children, C1, C2, C3. Okay. Oh, children 1, children 2 and children 3 will asking to take 1 ball from the box and the color of ball taken will be recorded. Okay. Boleh faham kan? Ada 3 budak. Okay. So, kalau soalan you tak faham, you kena lukis C1, C2, C3. Okay. So, dia kena ambil bola. Okay. Kita buatlah kat sini bola. Satu ball yang berwarna biru. Okay, ball biru. Okay, then satu lagi ball yang berwarna merah. Okay, buat untuk mendapatkan bayangan. Okay, so kita dah nampak dah kat situ kan. Okay, so once kita dah nampak dah, the children will, the children will win the game if. Okay, so siapa yang nak menang ni? C1, C2, C3 siapa menang? Okay, if the number of blue balls taken from the box is odd. If the number of blue balls taken from the box is odd, apa maksud ni? For either situation, ball taken must be red. Okay, alamak saya pula tak faham soalan ni.
If the number of, okay, seorang kena ambil berapa kali There are 2 balls in the box with 2 different colours. The children are taken to take 1 ball from the box and the colour of taken will be recorded in a worksheet. If the number of blue balls taken from the box is odd, ada 2 ball saja. Or both ball taken by C1 and C2 are blue. Oh, faham dah. Okay. Contohlah kalau C1 ambil merah, C2 ambil merah. So maksudnya kedua-dua ball itu ball warna merah lah. Okay, sekarang dia nak if the number blue balls taken from the box is odd. Is odd maksudnya seorang ambil merah, seorang ambil biru. Okay, tak apa, biar je dulu yang tu. Or both ball taken by C1 and C2 are blue. Okay, for either situation above, ball taken by C3 must be. Saya rasa dekat sini dia kena tambahlah siapa yang ambil ini. Siapa yang ambil ini. If the number of blue balls, saya pening lah soalan ni. Kejap lagi kita proceed, last kali kita proceed yang seterusnya pula dulu Okay, kita proceed yang seterusnya dulu, nombor 3D. Kalau ada student lawan boleh explain dulu. A computer communication is process in which 2 or more computers name. Okay, transmission media. Okay, transmission media refer to the how the data travel. Kalau data travel, whether dia guna kabel ataupun dia guna wifi. Okay, wirelessly ataupun physically. So, untuk transmission media, kita ada 2 juga. Kita ada wired dan kita ada wireless. Okay, kalau wired ada 3. Kita ada coaxial cable, kita ada twisted pair cable dan kita ada fiber optic cable. So, macam mana nak bezakan benda-benda ini? Okay, so kalau untuk coaxial cable, you nampak ada TV, dia coaxial cable. Kalau personal komputer, laptop ke apa yang berkaitan dengan personal, dia adalah twisted pair cable. Kalau fiber optic cable, you nampak longer distance, fast transmission, dia adalah fiber optic cable. Okay, yang ini pula Bluetooth lah sebab dia kata without physical maksudnya wirelessly. Okay, wirelessly. So wirelessly you boleh ambil lah mana yang berkaitan dengan soalan sebab ini dia kata smartphone to nearby. So kalau nearby biasanya Bluetooth lah. Okay, Bluetooth. Draw a network containing 4 computers. Okay, so kita nak draw network, ada 4 komputer. So nak komputer tak perlu lukis betul-betul komputer. You just tulis je computer 1, computer 2, computer 3 dan juga computer 4. Okay, tulis saja macam tu. Aduh, mana tadi? Mana YouTube tadi? Okay, hello awak 262. Yes, thank you. You punya nama hello awak. Okay, 262. Okay, boleh tak student daripada Labuan, nanti saya nak minta idea untuk soalan ni. Adakah soalan ni betul ataupun ada correction? Soalan ni saya tak berapa jelas. Soalan C ni. Mungkin you boleh type dekat situ kot if any correction ke masa you discuss dengan you punya lecturer. Saya macam lost lah untuk question ni. Saya tak berapa clear dia punya situation. Okay, next seterusnya. Okay, 4 komputer, okay, 1 printer. 1 printer ni ada isu juga. Ada certain dia kata boleh je stand alone seorang-seorang printer. Tapi for me jangan buat stand alone seorang-seorang lah sebab ada satu batch tu makin dia nak kita connect pada mana-mana komputer. So printer connect pada mana-mana dan pastikan label mesti full. Okay, dan kat sini dia kata ada satu server. Okay, server saya tulis kat sini lah server. Okay, ada satu server. Okay, dan okay, komputer dah, printer dah, server dah, ada switch. Okay, kita letak satu switch dekat sini. Okay, dah siap dah semua. So switch akan connect pada server dan yang lain-lain ini akan connect pada switch. Yes, begitu. Okay, so printer akan connect pada
one of the computer, ni printer then all the computer akan connect pada switch dan one cable from switch akan connect pada server. Okay. Seterusnya, F. Ideal set up a small office. He intends to establish a network. Suggest which network architecture. Okay. So kalau dia nak minta kat sini small office. Okay, small office dekat rumah dia je. Jadi kita suggest dia adalah peer-to-peer network. You kena tulis yang ni dulu untuk dapat satu markah yang pertama. Then baru you kena explain kenapa. Okay, sebab kalau small office commonly use fewer than 10 devices. Okay, so kalau less than 10 devices kita pakai peer-to-peer. Okay, seterusnya. Oh, nak habis dah? Okay, seterusnya. Identify the step. Okay, yang ini pun soalan yang memang sangat-sangat penting sebab dia ada 5 markah dan kita kena careful. Okay, kat sini develop system. Okay. The project team develop system using, kalau nampak dekat sini perkataan develop system, pendapat saya dia adalah implementation. The project team develop system using proposed software. For me, jawapan dekat sini adalah implementation. Apa pendapat you all? Boleh tak respon? Adakah you setuju dengan saya ataupun you setuju dengan skema yang sedia ada ni? Okay, but for me, ini adalah implementation because dia dah start to develop system. Mungkin dia bagi design because dia kata propose software. Tapi untuk saya masih kekal dengan implementation. Okay, it's okay. Nanti saya akan discuss balik in case ada explanation saya yang silap. Saya akan tulis dekat bahagian ruangan description. Okay, so untuk sekarang saya nak jawapan adalah implementation. Okay, yang kat sini. Monitor system performance. Yes, saya setuju dia adalah maintenance. Review and prioritize. Yes, ini adalah planning. Review and prioritize. Okay. The programmer team test. Yes, test di bahagian implementation. Sketching. Ini pun saya tak setuju juga ni. Using storyboard. Sketching. For me, sketching adalah design. Okay, so ini KIV dulu. Saya akan reconfirm balik. Tapi kalau you all ada idea, you all boleh tolong type dekat situ. Apa you punya pendapat? Adakah you rasa itu design? Okay, tak apa. Kita tengok dekat bahagian okay, kita tengok kat sini bahagian okay, kat sini. Kita rujuk yang ini. Okay. Yang pertama tadi, develop system using proposed software. Develop system using proposed software. Saya mencadangkan tadi adalah implementation sebab kita dah start develop program and apps if necessary. Kalau dekat design, kita baru nak acquire necessary hardware and software. Develop details on new modified system. Develop all of the details. Okay, so ini kita tengok balik. Develop system using proposed software. Okay, for me dia adalah implementation. Saya berkeras dengan implementation. Okay, sebab keyword adalah develop a program. Okay, next. Yang ini pula yang saya tak setuju. Sketching the idea using storyboard to view flow of the system. Okay, kita tengok. Saya punya jawapan adalah design. Tak ada pula kat sini. Okay, analysis, perform detail logical. Oh, ini kot logical design. Mungkin juga perform detail analysis or logical design. Perform detail analysis or logical design. Okay, this is build the prototype which working model. Nampak kat sini design. Working model of the proposed system, design. Okay, kalau analysis dia more to collect data. So sketching the idea using storyboard to view flow of the system. For me ini adalah design. Okay, tak apa. Kalau ada correction saya akan betulkan dekat bahagian description. Ataupun you boleh tanya balik you punya lecturer reconfirm balik. Kalau tanya saya, inilah jawapan saya. Okay, B1. Give one type of programming language, dia minta satu je. So kalau types, jawapan kita adalah low level language dan juga high level language. Tolong jangan buat
Okay, jangan ataupun high level language ataupun low level language. Mesti kena tulis full. What is mean by the bold sentence? These commands can be interpreted into a code understood by a machine. Okay, so this command can be interpreted. Okay, understood by a machine. Maksudnya daripada one language, okay, contoh high level language tukar kepada machine language. So ini ada refer kepada, kena ada kat sini refer to type of programming language. Use translator to convert from high level language into machine language. Okay. Sebab dia guna perkataan interpreted, maksudnya dia pakai interpreter, dan interpreter mesti ada keyword dia ada line by line. Okay. Oh, habis dah. Okay, dah habis. So kita nak proceed soalan tadi. Soalan yang saya pun confused. Boleh tak you all respond? Apakah sebenarnya dekat sini ni? Boleh respon tak? Okay. Siapa boleh respon apa you faham soalan ni? Kalau kita tengok dia punya jawapan, kita terus refer kepada dia punya jawapan. Okay, saya padam dulu. Tak payah padam yang tu. Okay. Kalau tengok jawapan ni saya tuliskan dia punya jawapan dulu ya, supaya kita boleh nampak. Output, pastikan kau boleh tulislah output. Y. Okay, so Y equal, dia tulis kat sini C1 exclusive OR dengan C2 exclusive OR dengan C3. Okay. Then OR kan dengan C1 dot C2, ini kurung, dan lepas tu dot not kan dengan C1. Okay, kalau tak silap saya kita tengok kat sini. Okay, so kalau kita tengok kat sini, okay, C1, C2, C3. Okay, dia punya gambar rajah. Saya cuba lukis dia punya gambar rajah dulu. Tak ada banyak ruang kosong. Okay, gambar rajah dia adalah C1, C2, C3. Okay, so C1, C2, C3 ini dia combinekan dengan exclusive OR gate. Okay, so kalau untuk exclusive OR, okay, exclusive OR, okay, saya buang dulu yang ni. Okay, kita buat balik gate exclusive OR. Exclusive OR contoh input kita 0, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 1. Kalau different kita akan dapat nilai 1. Betul tak? Kalau different nilai 1. Kita tengok balik yang di atas tadi yang kita dah discuss. Takut saya tersilap pula. Mana tadi? XOR. XOR. Okay, ni XOR. Ini XNOR. XNOR dia produce false when true, input is out. Okay, so betul lah dia akan terbalik. Produce false output. Bila different, false output. So tapi yang ni bila different, true output. Okay, betul. Mana tadi? Okay. So ini true lah. Bila odd dia akan dah true, bila same dia akan dapat 0. Okay, ini adalah XOR gate. Okay, so XOR gate, if the number of the blue balls taken is odd, nampak ni, blue ball taken is odd. Ini, output is true. Okay, so mungkin because reason ini, dia guna XOR, sebab if the number of blue balls taken from the board is odd. Okay, so the possible means output dia true lah. Okay, output dia true lah. Okay, from the box is odd. Maksudnya, kemungkinan kita akan dapat blue ni. Or both ball taken by C1 and C2 are blue. Okay, kita nampak dekat sini C1 and C2 adalah yang ini. Okay, C1, C2 yang ni.
Okay, so gate dia adalah gate ball taken okay, yang ini O sebab ini O. So O di sini. O, C1, C2, ini AND gate. Ini tak ada masalah. Ini saya rasa okay. Last kali, for either situation above, ball taken by C3 must be red. Must be red. C3 must be red. Okay, yang depan ni saya rasa dah jelas dah. Yang depan ini maksudnya C1 or C2. Contoh kalau kat sini C1, ini C2. So when both input are different, the output is true. Or maybe dekat sini C2, ini C3. When both input are different, the output is true. So ini adalah untuk yang ini. Okay, boleh? Kita eksklusif or semua. Dan ini C1, C2. Okay, betul. Yang di belakang sekali, for either situation above, ball taken by C3 must be red. Must be red. So sekarang kita assume dia adalah biru. Okay. Kalau tengok dia punya jawapan, kita buka balik skema jawapan dia. Kita buka skema jawapan. Okay, ni last question ni. Dahsyat soalan dia. Okay, soalan yang terakhir. Uish, berapa jam ni bersiaran ni lamanya. Okay, so soalan yang terakhir. Kita tengok skema jawapan daripada Labuan. Dahsyat betul soalan Labuan ni. Mana Oh ni. Not C1. Okay, saya pun confused mana dapat not C1. Okay, and gate. Not C1. Ini kalau kita nampak dia punya gate dia. For either situation above, ball taken by, saya rasa kat sini C3 ni sebab dah tukar ni. For either situation above, alhamdulillah. Ball taken by C1 must be red. Maksudnya not blue lah. Okay, sebab kat sini two different color, the children C1, C2 asking to take one ball of the box and the color will take a record, the children will gain. Okay. Scheme if for either. Yang ni saya confuse yang last kali ni. Tapi mungkin sebab dia dah tukar nilai C1 dengan C3. Okay. So ada tak daripada student Labuan yang nak respon ni? Kalau ikutkan skema yang dia beri, dia not dotkan dengan C1. For either ball taken by C1. So kat sini dia dah tukar dah C1 ke C3. So saya confused dekat sini. Okay, so apa pun you boleh tengok nanti jawapannya saya akan attach dekat bahagian description. Nanti you all tengok balik lah. Okay, so kalau saya ada apa-apa pertambahan nanti saya akan type dekat ruangan description. Okay, so sampai sini dulu discussion daripada soalan daripada KML. So saya pun tak ada lagi soalan daripada negeri lain, mungkin daripada Penang kot. Okay, so kita akan stop kat sini dulu. Okay, kita stop kat sini dulu. Terima kasih semua. Sorry atas kelemahan saya. Mungkin saya confused kot dengan soalan tu. So hopefully nanti saya boleh tambah baiklah jawapan tu supaya lebih jelas lagi. Okay, so terima kasih semua. Bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye.